Persempadanan agama dan kaum tidak boleh diterima. PAS mencadangkan persempadanan semula kawasan pilihan raya di beberapa negeri majoriti Melayu untuk menambah bilangan kerusi di Parlimen, kata Naib Presiden PAS, Datuk Muhammad Amar Nik Abdullah. Tujuan kita mencadangkan perkara ini pertamanya kerana pertambahan pengundi terutama di sebelah pantai timur iaitu di Kelantan dan sebahagian di Kedah Pahang dan juga Terengganu. Ada kawasan parlimen jumlah pengundinya sehingga 80,000 orang. Jadi dari segi tanggungjawab wakil rakyat nak menjaganya menjadi satu beban kepada dia. Sebab biasa dalam 20,000 sehingga 30,000 orang dan paling ramai 40,000 pengundi katanya. Seperti di Petik Bernama. Seiring dengan kenyataan Muhammad Amar itu, Ahli Jawatan Kuasa Pusat PAS, Datuk Dr. Khairuddin Aman Razali pula berkata, PAS menyasarkan untuk menguasai 2 per 3 Dewan Rakyat dalam pilihan raya umum ke-15 nanti untuk melaksanakan persempadanan semula kawasan pilihan raya. PAS melihat keperluan jangka masa panjang untuk memenangi pilihan raya umum ke-15 dengan majoriti 2 per 3. Pada saat itu, perubahan sempadan pilihan raya yang menguntungkan Islam Melayu serta pertambahan kerusi parlimen di negeri-negeri majoriti Melayu boleh diusahakan. Katanya dalam satu kenyataan di media sosial semalam. Untuk rekod PAS kini bersama dengan kerajaan tebuk atap yang merampas mandat rakyat pada pilihan raya umum ke-14 yang lalu. Mengulas mengenai pandangan pemimpin PAS itu, Ahli Jawatan Kuasa Pimpinan Amanah Nasional Muhammad Hanifah Maidin menyindir bahawa mereka sepatutnya meminda perlembagaan REIT menjadi perlembagaan Islam. Bila hampa dapat majoriti 2 per 3 P, pindahlah perlembagaan dari yang biasa dinaratifkan ia adalah perlembagaan Tok REIT kepada perlembagaan Islam dan Malaysia diisytiharkan sebagai negara Islam. Beliau secara sinis berkata PAS patut mengislamkan perlembagaan persekutuan. Hampa pi syahadahkanlah artikel 4 itu yang kata perlembagaan itu adalah hukum tertinggi dalam negara The Supreme Law of the Land. Beliau juga menyindir PAS kerana Kerajaan Perikatan Nasional telah meninggalkan cabutan khas nombor ekor dari 8 yang dibuat oleh Kerajaan Pakatan Harapan kepada 22. PAS juga nampaknya telah melupakan RUU 355 walaupun sudah membuat himpunan di Padang Merbuk dengan memakai jersey ungu. Untuk rekod, persempadanan semula kawasan pilihan raya telah dilakukan oleh Kerajaan Barisan Nasional sebelum pilihan raya umum ke-14 2018. Namun persempadanan semula tersebut tidak menguntungkan UMNO Barisan Nasional apabila mereka tewas pada pilihan raya umum ke-14 yang lalu. Jika kita teliti bilangan pemilih adalah jelas bilangan mereka di kawasan bandar amat besar berbanding di kawasan luar bandar. Contohnya kawasan Damansara yang dimenangi oleh Ahli Parlimen DAP Tony Pua mempunyai 160 64,322 pemilih. Tidak pula beliau mengadu terbeban dan hanya mahu 20,000 hingga 30,000 pemilih sahaja berbanding dengan Pasir Mas yang mempunyai 71,222 pemilih sahaja. Adakah ahli parlimen PAS Ahmad Fadli Syari sudah terbeban? Jika mahu mengubah bahagian-bahagian dalam sempadan kawasan parlimen, ia lebih logik dilakukan bagi kawasan yang padat penduduknya. Seperti di Selangor dan wilayah persekutuan Kuala Lumpur. Malangnya, kedua-dua wilayah ini tidak dikuasai PAS. Lalu parti itu mahu mengubah hanya di Kedah, Pahang, Kelantan dan juga Terengganu. Justru, PAS sebenarnya nak apa? nak tambah bilangan ahli parlimen Islam Melayu atau malas bekerja. Setakat ini Kerajaan Perikatan Nasional ramai Islam Melayu tetapi nak bersidang di parlimen pun takut. Tolonglah jangan memalukan Islam. Persempadanan semula kawasan dan bahagian-bahagian untuk pilihan raya mengikut agama atau kaum tidak boleh diterima sama sekali.